warahmatullahi wabarakatuh. So untuk lab sheet kedua hari ini, kita akan tengok lab praktikal kedua, Introduction to Adobe Photoshop. So masing-masing dah familiar tengok Adobe Photoshop. Okay, insyaAllah kita akan sambung pula dengan understanding layer. Okay, dekat sini kalau siapa-siapa yang tak tahu nak open layer, boleh pergi pada tab window ke atas dan boleh pergi pada tab-tab yang ada layer yang disediakan lah eh. Okay. Sekarang ada Photoshop masing-masing tu dia kosong saja eh. So contohnya dia punya ni tak ada. So macam mana nak enable scan dia, pergi pada tab window di atas ni eh. Make sure bahagian layers kita adalah macam ni eh. Okay. So kita akan tengok apa yang perlu ada dekat dalam ni. Okay. So kita buka satu layer baru, layer new and layer. Layer new and layer. So dekat sini dah ada satu. Okay. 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 Dekat sini ada macam-macam lah dekat layer ni. Okay. Tapi first of all kita nak dia enable bahagian ni, kita kena open new ni lah background lah macam ni, boleh enables ya. So first kali kita nak edit gambar lah eh kat sini. So dia macam lab sebelum ni lah, kita cuma pergi file dan open file, open apa-apa gambar yang nak digunakan lah, contoh macam ni eh, macam ni. Okay, automatically dia akan jadi background pada sesuatu gambar yang kita nak buat ni lah macam ni eh. So double click untuk unlockkan gambar kita supaya kita boleh edit gambar kita ni eh. Double click sahaja di sini biar dia letak apa layer ke apa ke, kita background ke, klik ok sahaja. Okay, so layer akan boleh digunakan lah eh. Okay. Sekarang nak gunakan function gambar ni. Okay. Edit. Free transform. Okay. Free transform ni ya. Semua sebab maklum dia lebih kurang macam lab sheet sebelum ni lah yang kita nak gunakan untuk crop. Tapi cara free transform ni menarik sikit lah eh. Dia boleh kecikkan gambar. Okay. Macam ni dia boleh padatkan gambar. Okay. Macam ni. Okay. Dan kita juga boleh arrangekan lah. Okay. Macam ni. Tekan right seperti di atas ni lah eh. Okay.